semua, saya Suzairi dan juga Syira. Kita ketemu sekali lagi dalam Selepas 12. Rancangan yang memaparkan kerjaya-kerjaya menarik pada waktu malam. Ya, kita ada Tauke Biryani, kita ada penjaga pelabuhan, kita ada yang menjaga pesakit di hospital dan macam-macam lagi. Berbagai cabaran yang harus dilalui dengan kerjaya mereka. Berat mata memandang, berat lagi bahu mereka yang memikul, Tahu Zain. Ya, dan pada minggu ini kita akan ketengahkan lagi dua individu dengan kerjaya mereka yang lebih menarik dalam Selepas 12. Syira, dah siap? Sekejap, saya nak check weather forecast ni. Mana tahu hari hujan ke, ribut ke. Tak payah check, itu semua saya dah check. Clear semua. Cakap pasal cuaca ni kan. Awak tahu tak daripada mana sebenarnya informasi yang bersangkutan dengan cuaca ni dikumpulkan dan dikaji? Di pejabat kaji cuaca lah. Pandai sekali. Ayo kita bertemu dengan seorang pekaji cuaca pada waktu malam. Jom. Sekarang kami berada di Ibu Pejabat Khidmat Kaji Cuaca Singapura atau MSS yang terletak di Lapangan Terbang Changi. Dan kita akan bertemu dengan salah seorang individu yang sanggup bersengkang mata untuk mengkaji cuaca dan mengumpul segala macam informasi untuk disalurkan ke saluran-saluran utama. Ianya bermula hanya sebagai satu tugas biasa selepas tamat pengajiannya di NUS. Namun setelah menimba ilmu dan kemahiran diri, minat Puan Hastuti terhadap bidang kaji cuaca semakin menebal dalam dirinya. Inilah dia Cik Hastuti, apa khabar? Pejabat Kaji Cuaca Changi. Dah berapa lama ni kerja begini dan kenapa anda nak bertugas seperti ini? Saya dah bertugas ni lebih dari 20 tahun. Dah lama, orang lama kira kan sekarang. Kerja di Pejabat Kaji Cuaca ni sebagai officer weather forecaster ni satu pekerjaan yang unik. Tak ada lain di Singapura. Walaupun kita nampak di sini meja, kursi duduk macam desk bound, tapi ia satu pekerjaan yang setiap hari itu ada perbezaan. Kata orang tak membosankan lah. Ada tak cuaca yang paling menarik sekali? Singapura ni kan selalu panas. Dan ada tak yang paling sejuk? Ada tak Singapura ni? Paling sejuk tu adalah rekodnya lupa sikit lah. Tapi musim northeast monsoon ni, musim penghujung ni udara boleh turun sampai ke 22, 23. Apakah perkara pertama yang harus dilakukan sebelum masuk kerja ni? Bila kita masuk kerja pertama kali, kita mesti ada proper handing over, taking over daripada teman pegawai kaji cuaca sebelumnya. Jadi dia akan brief kita apa perkara yang perlu kita lihat. Jadi ini semua kita perlu tahu. Dan kemudiannya dia akan beritahu apa-apa event special. Mungkin hari ini ada National Day Parade. Jadi kita mesti pantau cuaca dengan lebih lagi. Sekarang saya nak tahu macam mana anda mengkaji cuaca dan apakah alat-alat yang diperlukan. Pertama kali kita menerima informasi ataupun data-data cuaca ni daripada stesen di seluruh dunia ni. Data-data ni tidak saja datang dalam bentuk bahasa Inggeris tapi dalam kod. Jadi kita sebagai pegawai kaji cuaca ataupun siapa-siapa staf di dalam bekerja di sini harus tahu decode dan encode ni sekali. Itu yang satu kemastian di sini. Dan kemudian kita melihat pada gambaran satelit yang menunjukkan kumpulan-kumpulan awan yang memberi cuaca buruk seperti ribut taifun. Gambaran satelit ini kita terima dari satelit meteorologi dari negeri Jepun dan China. Pada skala mikro pula yang terdekat pada Singapura, kita menggunakan radar cuaca. Dia menunjukkan mana lokasi dan kumpulan awan yang memberi hujan. Seperti yang saya tengok di sini. Laut Cina Selatan sekarang hujan sekali skala. Jadi kalau dengan menggunakan weather radar ni kita boleh meramalkan bila masa hujannya mungkin akan datang menjejah Singapura ataupun tidak. Kemudian kita ada mempunyai rangkaian 3G. Yang ini macam berkecamuk sikit saya tengok macam banyak-banyak bulatan-bulatan kecil. Ini enhancement daripada weather radar kita lah di Changi. Ini menunjukkan 3G sensors yang diletakkan di bangunan-bangunan pemerintah ataupun institusi pengajian seperti NIE, NTU. Jadi ia merekodkan data-data cuaca dalam real time. Jadi kita sekaligus satu imbasan kita tahu cuaca seluruh Singapura. Sistem 3G ni kalau dia melebasi certain limits dia akan memberikan sama warning. Warning sound kata orang. Jadi kita tahu bila hujan tu melebihi purata yang ditentukan mungkin berlaku sesuatu, dia akan, jadi kita sebagai pegawai kaji cuaca kita lebih alert kata orang.
dalam satu imbasan apa yang kita lihat di skrin ni, ya. memang cukup mengelirukan. Jadi mungkin apakah cabaran kerja pada waktu malam mengkaji cuaca? Pertamanya pekerjaannya masih panjang. Jadi mungkin di sini kalau Syira tengok tak ramai orang. Jadi kita sendiri. Dan keduanya sebagai pegawai kaji cuaca, kita seorang saja di sini. Kalau satu cuaca buruk tu berlaku, kita harus membuat kata orang keputusan dengan segera. Dengan sendiri dan dengan segera. Jadi kita mesti buat sesuatu tu ataupun meramalkan satu cuaca tu dengan tidak saja tepat tapi cepat dan dapat dimanfaatkan oleh pengguna di Singapura. Beginilah keadaan di Jabatan Kaji Cuaca Singapura di lapangan terbang Changi. Dan segala data-data yang berkenaan dengan cuaca di Singapura, tak kiralah cuaca di darat, di udara maupun di tengah lautan, semuanya terkumpul di sini. Jadi, berapa tepatkah jangkaan ramalan cuaca ni semua? Kalau untuk masa yang terdekat, mungkin dalam 3 ke 6 jam ramalan cuaca diberi, akurasinya adalah 90 ke 95%. Tapi untuk jangkaan yang lebih daripada 24 jam, ia mungkin menurun sedikit daripada 85 hingga 90%. Satu daripada cabaran yang kita ada di Singapura, kita tidak mempunyai sistem cuaca seperti negeri utara yang kita boleh fokus 3-4 hari ke hadapan. Sistem cuaca di Singapura mempunyai sistem konvektif. Awan tu boleh menghasilkan satu cuaca yang mendatangkan ribut petir, hujan lebat dalam masa yang sekejap. Kita sebagai pegawai kaji cuaca, kita sentiasa harus berwaspada. Kata orang, you must have 2 eyes behind your back also. Kita masih cuba sedaya upaya kita lah. Cik Astuti membuat ramalan dan juga kajian melalui data-data yang ada di skrin. Jadi mungkin apa yang akan terjadi sekiranya alat-alat teknikal ni mungkin tidak berfungsi atau rosak? Di sini kita mempunyai sistem dan communication team yang berjaga 24 jam. Jadi apa-apa saja sistem tidak berfungsi, kita telefon diorang immediately lah diorang tahu. Secepatnya. Secepat mungkin. Pasal sistem ni semua 24 jam mesti berfungsi. Yeah. Wan Astuti, ibu kepada 2 orang anak dalam lingkungan belasan tahun. Kalau di rumah, apakah aktiviti yang sering dilakukan bersama keluarga? Keluarga Kak Tuti ni bukan katakan outdoor punya type ya. Jadi suami ni gila Bollywood. Jadi satu keluarga selalu tengok Bollywood. Jadi selalu kita orang duduk rumah, onkan tape ke ataupun DVD yang ada. Jadi kita duduk ramai anak-anak sama-sama. Kita orang quality time begitulah. Menarik sekali kerjaya Cik Astuti. Tampaknya kita pasti tidak akan tahu ya keadaan cuaca untuk 2-3 hari yang akan datang di Singapura, Suzairi. Kerjayanya sangat penting sekali kerana banyak aktiviti bergantung pada data kaji cuaca yang dikumpulnya. Memang betul. Dan individu kita yang kedua ni juga memegang kerjaya yang sama penting. Apabila ada kecemasan dan kemalangan, mereka merupakan orang yang pertama yang akan sampai ke tempat lokasi tersebut. Ada kalanya mereka harus berdepan dengan saat cemas, terutama sekali apabila harus tangani kes-kes yang sedang bertarung nyawa. Mari kita berkenalan dengan individu itu dan pasukannya. Paramedik kanan Encik Eugene mempunyai pengalaman selama 7 tahun. Beginilah keadaan di ruang dalam sebuah ambulans. Dan tamu kami iaitu Encik Eugene, seorang paramedik kanan yang sudah bertugas di syarikat ambulans privat iaitu Citizens Ambulance. Encik Eugene, apakah peralatan yang ada dalam ambulans ni? Yes, I have this cervical collar, which is good for those patients who do not, we want to move the neck, the part. Mungkin cuba, okey. You can try this. Saya perlu cuba, okey. Like that. Oh, so that macam ni.
we prevent the neck from moving too much. This is a neck brace actually. Oh, ni untuk leher. Okay. And second thing here that I have, we call it PPE, which is a primary protection. What is it used for is during the SARS period or the H1N1 period, all our medics and drivers, we are equipped with this. It's a gown, full gown with N95 mask to protect ourselves from any viruses coming to us. And here I have on board, we have this BP set, we call blood pressure set, just in case any patient we need to take their vital signs. And here we also have on board the restrainers, we call that. These are for patients who are very violent, especially those IMH patient, which is the mental disorder or any mental problems. We usually restrain them only with doctor's advice. And also here, we have here on board is a fully equipped first aid box to treat all kinds of casualties. Okay, this is the checklist, the first aid checklist that the medics have to go through every week to check for the expiry and also the quantity. And what we have on the side here, sometime when the patient, when they are in the hospital, they will require oxygen. So similarly on board, we will also give them oxygen. Depending on how many liters, from basically 2 to 5 liters, we will administer it from the ambulance. We can just turn this small knob here to indicate to us, here is like 1 liter, here is 15, here is 10, and so on. Usually, patient will require anything more than 5 liters. We will have to ask the doctor for the advice, and doctors will advise us whether to give more than 5 liters. Bersama saya kini adalah Cik Sarip Ahmad, salah seorang pemandu dan juga merupakan seorang paramedik. Dah berapa lama kerja sebagai seorang paramedik? Dah 8 tahun lebih ya. Sudah 8 tahun lebih. Apa yang membuat Cik Sarip ingin bertugas sebagai seorang paramedik? Begitu macam simpati, ada kesedaran lah kan, macam tengok orang sakit kan, macam sekiranya macam kalau diri saya kan macam gini kan, dia dapat mempengaruhi lah. Jadi ada rasa ingin membantu. Jadi pada masa baru-baru kerja malam ni mungkin susah tak sesuaikan diri? Mula-mula ialah macam rasa kekok lah kan, malam kan. Malam bila tak ada call, kita dekat dalam kereta je itu, diam. Bila dapat call, kita pergilah. Dalam satu malam mungkin berapa kerap dapat panggilan kecemasan? Bagi saya dalam 4 atau 5 lah jenis saya dapat. Biasanya kes-kes macam mana yang dapat pada waktu malam? Kebanyakan yang membangsa jenis sesak nafas, yang ada diorang fever, high fever. Kerja malam ni apakah cabarannya? Cabarannya malam kadang-kadang kita ngantuk kan. Terpaksa pasal kita bawa pesakit kan, kita berhati-hatilah. Selalunya dalam sebuah ambulans kita ada 2 orang paramedik, dan pada malam ini selain daripada Encik Sarip, kita ada Encik Azri Gani. Apakah tugas sebenar Encik Azri ni? Tugas saya sama juga, saya sebagai paramedik, saya tolong driver saya mengendalikan pesakit ke dalam kenderaan. Bila pesakit di dalam kenderaan, saya harus duduk di belakang, awasi pesakit itu lah. Kalau driver saya tidak tahu daerah mana dia nak pergi tuju, saya tengoklah directory, saya tunjuk aja, kadang tengok apalah GPS ke apa, baru kita pergi lah. I'm going to show you next will be the stretcher that I have on board the ambulance. Okay. Okay. Okay, this is the stretcher, right? And what we usually do here is there's this stretcher lock. This to prevent stretcher from moving downwards during moving of the vehicle. And how we do it here is by lifting it up high, and it will click by itself. So this will ensure that
the patient is safely out of the ambulance. However, we go into the lift, we cannot do it this way because it's too big. So we put the patient to a sitting position. This can go in the lift, can go into the room, and then once we reach to the room, we will transfer him or her, the patient, back to a lying down position. However, if there is also a patient that is heavy in weight, we will always make this stretcher low enough so that from the bed we can actually transfer the heavy patient downwards, so we do not hurt ourselves and also with the safety of the patient. Okay, Shizari and Shira, here is how we do transfer if there's no lift landing in most of the HDB that we stay in, using the stair chair that we have here. And always there's also safety here that we do not want to get implicated of any molest or anything, so we always hold the belt or the pants of the patient. Thereafter we'll hold the legs, and on the count of 1, 2 and 3 you'll be transferred. Okay, thereafter there'll be belts to secure the patient from falling off while transferring. Anda masih lagi bersama saya dan Shira dalam Selepas 12, dan bersama kami kali ini adalah seorang lagi paramedik yang bertugas malam di Citizens Ambulance. Tugasnya tidaklah semudah yang disangka kerana mereka harus pantas dan teliti untuk melakukannya. Dan sekarang ini kita ada panggilan kecemasan dan saya dengan Shira ikut ke tempat kejadian yang akan kami tuju. Dan sambil itu saya akan tanya Encik Sheila, apakah cabaran utama sebagai seorang wanita paramedic? Sometimes pressured. Usually we do A&E case from hospital to transfer to the other hospital. And sometimes patient is critical condition. The common problem is sometimes we don't know the patient weight until we can see the patient. As a woman, I cannot carry, so lucky I have a partner, my driver, so he helped me to carry the body part and then the leg part. Ada tak insiden yang tak boleh dilupakan? Before, I remember we have a standby at Saddle Club. The event is horse riding event. So we have one case there. The girl patient just fell down from the horse. Then just difficult because the patient is not responding actually. Then she's lying on the sand. So we need to carry the scoop. So very difficult because we cannot use the scoop because the sand go inside. So maybe we carry the canvas actually with my partner. Lucky because this patient, a woman, is not heavy. So I think that's the most unforgettable thing. Dah berapa lama dan kenapa ingin jadi seorang paramedik? Actually, I graduated as a nurse in the Philippines. But I started to become a paramedic last year, February. Then I'm turning 1 year this coming February. Yeah, and then I finding this job is very joyful because aside from helping the patient and the relative, sending down to hospital for medical appointment and for A&E cases, and then I feel fulfilled because as a nurse, you can help other people. Ternyata kerjaya Selepas 12 bukan calang-calang dan tidak mudah seperti yang kita lihat.
Apa tidaknya Sezari, kerjaya selepas 12 bermula semasa semua orang sedang rehat dan secara logik badan kita juga rehat pada waktu malam. Ini menunjukkan kedua-dua kerjaya ini semuanya penting bagi mereka yang bekerja pada waktu malam. Betul, satu menyediakan maklumat bagi kita semua dan satu lagi memastikan yang mangsa cedera atau yang sedang bertarung nyawa dapat diselamatkan. Baiklah, minggu hadapan kita akan paparkan 2 lagi individu dengan kerjaya yang menarik. Jadi jangan lupa temu janji anda bersama kami dalam Selepas 12.